Dalam dia ni ada lauk dia lah. Tepung dia, ni tepung. Telur masin, kentang, tomato, guna buai, terung, carrot, telur masin. Okay. Okay, hari ni saya nak buat nasi biryani berterung. Okey. Langkah pertama, kita kena goreng dulu terung. Kita pakai terung banyak. Okey, kita goreng dulu. Kita goreng sampai lembut. Lepas kita goreng tepung ni lembut, lepas tu kita akan masak ayam. Okay. Bahan-bahan dia, tumpah biryani, tumpah biryani, bila saput hilang lah. Kemudian saya masukkan rempah sari sikit. Ni apa, limau kering ni, yang bulat ni limau kering. Okay. Lada saya potong. Okay. Tak nak pedas tambah lah lada mungkin. Okay, bahan-bahan lain, kismis, kismis ni kita potong. Ada kismis ni, apa, badam, okay, badam. Kemudian buah keras, okay, buah keras kita timbuk. Buah keras, buah keras, ya, kita timbuk. Goreng ni sahaja, kita goreng emban-emban, kita goreng sikit-sikit je. Tutup ni, kita angkat.
masuk ni bahan yang senang eh. Kalau dah blender dah. Serai, lengkuas, halia, bawang putih, bawang besar kita pakai ni. Tomato potong dia masuk ini. Terakhir kita tumbuk. Rempah kari, rempah biryani, okay. Kita masak di panas ni. Kismes ni kita gunting ya. Gunting dia supaya dia tak besar sangat, okey. Cepat sebati. Kismes. Badang, okay, buah badang. Pun saya gunting.
ada masalah. Banyak tak apa. Kalau tak nak membohong tak apa. Kaki tak habis ni saya masuk sekali. Ni ayam biasa lah. Ni ayam yang dah saya kunyitkan. Ni ayam Kentucky. Tak habis saya masukkan je lah. Ni ayam biasa lah ni. Saya dah kunyitkan ni. Dah kunyitkan. Kita masuk je. Air panas kan? Kalau masuk ni masuk air panas. Kalau tambah ni kita tambah air panas yang air sejuk. Kalau siapa suka nak letak susu cair ni, masukkan. Banyak sangat tadi sebab tadi dah ayam tadi kita dah kunyitkan tadi dah garamkan tadi ni ayam ni dah garam tapi kalau rasa kurang masam kuranglah masuk garam lagi. Kita masukkan sos cili. Sampai kita tengok sampai dah masak dia ni. Masak. Kalau rasa kering kan, boleh tambah air, tambah. Jadi ni ayam ni nanti kita akan guna kita masak nasi. Kemudian kita akan guna terung ni. Okey, saya akan tunjuk proses seterusnya macam mana masak nasi dan gunakan terung ni dan gunakan ayam yang dah kita masak. Okey, ini saya tengah didihkan air nak masakkan nasi ni. Nasi ni dah direndam ni. Dah rendam ni. Basuh bersih dah. Okey. Kita akan masak dalam air ni.
masak nanti. Masak tu kira tak berapa masak sangat lah. Kira 95% masak. Lepas tu kita akan tapis lah ni. Lepas tu ni nasi ni kita akan tapis ni. Okey. Satu lagi puyuh. Kita akan masukkan terung ni. Kita akan susunkan terung dalam ni. Okey. Terung ni kita masukkan air panas sikit, okey, kat bawah. Okay. Lepas tu kita susunlah terung. Masuk ni. Kita masuk je terung, okey. Masukkan beras, okey, dan dia dah masuk beras. Lepas tu ni yang kita dah masak tadi tu, okey, lauk pauk kita masak tadi tu kita akan masukkan dalam ni. Masukkan dalam ni, okey. Masukkan ni, okey. Masuklah sampai sampai habis, okey. Masuklah sampai habis, okey. Masukkan dalam puyuh. Jadi kita masukkan sampai habis lah semua tu. Okey, lauk pauk tu dalam tu, okey. Nasi kita ni dah masak dah ni. Okey. Kita tapis ni. Kita masuk dalam ni. Okay, kita tapis ni. Lepas tu ni. Yang dah kita susun tadi tu. Ayam dah semua masuk ni. Ayam dah masuk semua ni. Ni. Masukkan nasi ni. Buka ni. Lepas tu kita masukkan nasi ni dalam ni. Tu ni ada lagi ni yang ni kita letak kat atas. Simpan sikit lagi tak atas. Kuning telur ni letak sikit. Okay. Kita tutup. Dah masak dah ni. Jadi kita tengok, okay.
saya buat empuyuk kecil ya. Nasi yang kita dah masak ni. Jangan lupa ni, darjah kena ada ni. Darjah bau sedap. Okay. Ada darjah. Bau sedap makan dengan ni. Nasi beterung ni. Okay. Okay, dah siap. Boleh makan. Okey, ni darjah. Saya nak cedok, masukkan dalam pinggan ni. Okey.